Kesinambungan kehebatan teknologi Sriwijaya inilah menyebabkan Melaka boleh jadi kerajaan hebat sebab Parameswara, anak Raja Palembang yang ada keturunan Raja-Raja Sriwijaya. So, masa zaman Parameswara bina Melaka, beliau dah ada banyak ilmu dah. Lagi-lagi teknologi pembinaan sebab Candi Borobudur tu nenek moyang beliau yang buat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video requestan daripada teman-teman sekalian. Di sini ada sebuah video yang menarik untuk kita tonton ya, yaitu kerajaan-kerajaan sebelum Kesultanan Melayu Melaka dan dibahas oleh Gigi Emas Entertainment. Dan linknya ada di deskripsi guys. Langsung saja di share, di subscribe dan di follow terus ya. Karena kenapa? Di sini pembahasannya sangat bagus sekali. Ini salah satu requestan daripada teman-teman. Jom kita tengok videonya. Let's go. Percaya yang Raja Sri Indravarman ni adalah orang Melayu pertama masuk Islam dalam sejarah Nusantara. So bila aku habis baca bab ni, aku terfikir, adakah kerajaan Kesultanan Melayu Melaka ni sebenarnya jauh lebih advance daripada apa yang kita tahu? Mesti korang tertanya-tanya kan? Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Disebabkan ramai yang request kat aku cerita lagi pasal Melaka, so aku decide untuk cerita lagi lah. Tapi kali ni spesifik tentang teknologi Kesultanan Melaka yang aku baca daripada buku ni. Sebelum aku nak cerita lebih jauh, hari ni aku nak share dulu tamadun atau kerajaan yang wujud kat Kepulauan Nusantara ni sebelum ada kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Dikatakan permulaan terciptanya tamadun kat Kepulauan Nusantara ni satu zaman dengan tamadun Mesopotamia dan tamadun Mesir, lebih kurang 5,000 tahun sebelum Masehi. Sebab orang Mesopotamia and Mesir ni ada guna cengkeh and kapur barus. Barang-barang ni pula boleh dapat kat Kepulauan Nusantara je, tempat lain mana ada. Orang Mesir import kapur barus daripada Kota Barus, Timur Sumatera untuk awet mayat daripada zaman Firaun Ramses II lagi. Selain tu, orang Mesir import juga rempah, kayu gaharu, kayu cendana, kulit kayu manis, banyak lagi lah. And diorang bagi kita pula barang kaca, senjata, sutera, minyak wangi, silver, macam-macam lagi lah. Stephen Oppenheimer ada tulis dalam buku Hidden in the East. Dia cakap Nusantara ni dulu benua yang tenggelam yang dipanggil pentas Sunda atau Sundaland, and Nusantara ni permulaan kepada peradaban dunia. Dia cakap orang kat India, China and Jepun belajar cara tanam padi dari orang kat tanah Melayu sebab orang kat tanah Melayu ni dah tanam padi 9,000 tahun dulu lagi. So ini antara bukti-bukti yang tamadun kat kepulauan kita ni sebenarnya dah lama ada sebab kedudukan kita strategik, center antara jalan timur tengah and timur jauh. Lepas tu terlindung daripada angin taufan, penuh dengan herba, rempah, sumber asli, apa lagi yang korang nak? Okey, first kita cerita pasal kerajaan Kedah Tua yang dipercayai wujud sekurang-kurangnya 500 tahun sebelum Masehi. Kedah Tua juga terkenal as tempat pembuatan besi terbesar dan terbaik dunia pada abad ke-3. Macam kat Sungai Batu Lembah Bujang tu. Banyak catatan pelayar luar yang datang cerita pasal Kedah Tua ni. Orang Arab panggil Qal'ah atau Ka'lah, orang Cina panggil Chia-Cha atau Cih-Chia, and orang India sebut Kadaram. Dalam buku The Golden Casonis tulisan Paul Wheatley ada cakap dalam catatan Cina ada sebut pasal Kedah Tua pada tahun 638 Masehi sebab Kedah Tua hantar utusan ke istana Cina. Dan Sami terkenal Cina zaman dinasti Tang, Yijing atau Yijing pernah singgah kat Kedah Tua masa on the way nak pergi ke Nalanda, India nak belajar Buddha, and semua perjalanan beliau ni guna kapal orang sini. Dan pada tahun 685 Masehi, Yijing datang Kedah Tua lagi, tapi Kedah Tua dah duduk bawah payung kerajaan Sriwijaya and kerajaan Jambi. Paul ada tulis juga tahun 940 Masehi, Abu Dulaf Al-Muhalhil, pelayar Islam dari Bukhara, ada datang Kedah Tua. Abu Dulaf cakap yang Kedah Tua ni cantik, keliling dinding kubu, banyak taman bunga, air mengalir daripada mata air, ada pembuat pedang, dah ada sistem denda dan penjara untuk undang-undang, mandi kat sungai, duit guna silver. Currency Kedah Tua masa tu disebut fahri, pakai sutera mahal, macam-macam lah kan. Next kita cerita pasal kerajaan Chi Tu, atau mengikut catatan Cina nama penuhnya Chi Tu Goji, yang bermaksud sebahagian besarnya tanah berwarna merah. Masa kerajaan Sui hantar utusan pada tahun 607 sampai 610 Masehi, Chi Tu ni digambarkan 100 hari perjalanan dari China lalu laut, and ramai yang debat lokasi Chi Tu ni, tapi lokasi yang paling sesuai mengikut semua catatan yang ada kat area hulu Sungai Kelantan. Kenapa pilih Sungai Kelantan? Sebab Sungai Kelantan ni laluan air utama, kapal kecil dan sederhana boleh lalu, and laluan utama nak pergi Lombok Emas kat Kelantan dan Pahang. Area hulu Kelantan ni dikatakan dah ada penempatan selama 10,000 tahun berdasarkan penemuan kubur kat Guga Cawas. Ada kepingan orang Bayo Nazar dan korban kat Buddha Mahayana yang mungkin dari zaman Sriwijaya, tapi sampai sekarang tak tak ada lagi bukti nak kata situ lokasi kerajaan Chi Tu. Ikut catatan Cina, kerajaan ni diperintah oleh family Chu dan Li Fo Duosa jadi raja selama 16 tahun lepas ayahnya letak jawatan sebab nak berdakwah ajaran Buddha kat seluruh dunia. Istana Chi Tu ni digambarkan ada 3 pintu gerbang dan jarak antara satu pintu gerbang ke satu pintu gerbang ni lebih daripada 100 langkah. Pengawal yang jaga pintu gerbang ni wanita yang pakai baju raksasa dan bersenjata. Utusan Maharaja Sui ada juga cakap budaya Chi Tu ni laki perempuan kena tindik telinga, pakai minyak wangi, bunga mawar, perempuan kena pakai sanggul, and kalau nak pakai barang perhiasan emas kena minta izin raja dulu. Tak kisahlah orang biasa ke orang kaya ke, raja bagi pakai baru kau boleh pakai. Next kita cerita pasal satu kerajaan yang jarang kita dengar, iaitu kerajaan Tantan yang terletak kat Besut Terengganu kalau mengikut catatan The Golden Casonis lah. Dalam catatan dinasti Liang, raja kerajaan Tantan selalu hantar orang untuk bagi surat utusan raja and hadiah-hadiah macam emas, silver, gading and lain-lain lagi lah. Catatan Tongdian ada cerita detail pasal kerajaan ni. Contohnya nama keluarga kerabat raja ialah Shali atau Keshatria, and nama raja pada masa catatan tu dibuat ialah Shilingja atau Sri Lingga. Ada lebih kurang 20,000 family yang duduk kat pusat bandar kerajaan tu, and hari-hari akan ada tetamu datang menghadap raja 2 kali pagi, 2 kali petang. Menteri besar dia ada 8 orang. Jemaah menteri ni digelar 8 teras yang diketuai seorang Brahmin. Badan raja penuh dengan bedak wangi, pakai crown tinggi, pakai rantai pemata, baju colourful and pakai kasut kulit. Kalau raja keluar istana, kalau dekat naik tandu, kalau jalan jauh naik gajah. Undang-undang kerajaan ni pula sangat ketat. Tak ada hukuman berat ke ringan ke, semua kesalahan undang-undang hukumannya bunuh. And hasil utama kerajaan ni ialah emas, silver, kayu cendana putih, kayu sepang and sirih pinang. Cerita pasal kerajaan kat Terengganu ni kan, satu bukti kewujudan tamadun kat tanah Melayu ni is Batu Bersurat Terengganu. Pada tahun 1887, orang kampung jumpa batu bersurat ni kat tepi Sungai Tara, Kampung Buluh, Kuala Berang, Terengganu. Lepas tu batu ni jadi alas basuh kaki untuk naik tangga surau kampung tu. Pada tahun 1902, Syed Husin bin Gulam al-Bukhari perasan yang batu alas ni bas sejarah yang penting and terus suruh ketua kampung bagi batu tu kat Sultan Terengganu masa tu, Sultan Zainal Abidin III. Batu Bersurat Terengganu ni ditulis pada hari Jumaat 4 Rejab 702 Hijrah bersamaan 22 Februari 1303. Dalam bahasa Melayu guna tulisan Jawi. Batu bersurat ni ada cerita pasal kemasukan Islam kat tanah Melayu, wujudnya kerajaan Islam Terengganu sebelum wujudnya Kesultanan Melayu Melaka, and kepandaian orang Melayu dalam bidang perundangan Islam, ilmu matematik, ilmu falak, ilmu geografi and lain-lain lagi ilmu lah. Sayangnya part atas batu tu dah patah, so tak dapat nak baca full tulisan kat batu bersurat ni, tapi dah membuktikan Melayu and Islam ni dah lama dah ada kat Nusantara ni. Next kita cerita pasal satu kerajaan yang aku rasa korang mesti pernah dengar punya, iaitu kerajaan Sriwijaya. Kerajaan Sriwijaya ni berada kat puncak masa zaman dinasti Sailendra pada abad ke-8 bawah pemerintahan Raja Daranindra, merangkumi Pulau Jawa, Sumatera, Indochina dan semenanjung tanah Melayu termasuk Kedah Tua bawah naungan Sriwijaya. Banyak bukti kehebatan teknologi kerajaan Sriwijaya ni, dan yang paling kita kenal Candi Borobudur. Candi Borobudur yang start dibina sekitar 775 Masihi dan siap pada 825 Masihi ni jadi lambang kehebatan teknologi pembinaan kerajaan Sriwijaya ni, sebab dah tahu bina bangunan guna batu. Kat dinding-dinding candi tu ada ukiran aktiviti orang zaman tu yang menunjukkan diorang ni dah maju lah. Candi Borobudur ni bukan buat sekadar nak jadi tempat ibadah Buddha je, tapi jadi pusat pengajian Buddha yang paling hebat kat Asia Tenggara ni, sebab sampai hari ni dia kekal jadi candi Buddha paling besar kat dunia. Kerajaan Sriwijaya ada bina juga terusan yang panjang dan kekal sampai sekarang kat Palembang dan Muaro Jambi. Raja Sriwijaya awal-awal lagi dah ada connection dengan kerajaan Islam start zaman pemerintahan Khalifah Muawiyah bin Abu Sufyan. Mengikut buku kitab Al-Hayawan tulisan Amru bin Bahru Al-Jahiz, beliau tulis yang Al-Haitam bin Adi meriwayatkan dari Abu Yaqub Al-Takafi dari Abdul Malik bin Umair yang beliau ada nampak surat dari raja yang bernama Lokitavarman, raja dari kerajaan timur kat ofis Khalifah Muawiyah bin Abu Sufyan. Seorang sarjana Andalusia yang bernama Ibnu Abdul Rabi ada tulis dalam buku Al-Iq Al-Farid ada seorang maharaja dari wilayah Hind yang utuskan surat pada Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Profesor Fatimi cakap yang wilayah Hind dalam surat tu ialah Sriwijaya dan yang hantar surat tu ialah Sri Indravarman, Raja Sriwijaya masa zaman tu. Sebabnya masa zaman tu orang Arab panggil wilayah Nusantara ni Aksal Hind yang bermaksud India yang jauh. Wilayah Champa iaitu Vietnam dan Kemboja pula dipanggil Hindi Siniah. Hindi Siniah ni lah asalnya perkataan kepada Indochina. Bukti yang menunjukkan surat tu dari Sriwijaya bukan India, sebab dalam surat tu ada cerita pasal kapur barus dan kapur barus datang dari Sumatera. And kat India Islam dah disebarkan pada zaman Khalifah Al-Walid melalui Panglima Muhammad bin Qasim. Zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz pula Islam dah pun tersebar luas kat India, tapi kat Nusantara tak sampai lagi. So Maharaja Indravarman hantar surat minta Khalifah Umar bin Abdul Aziz hantar utusan untuk ajar orang Melayu tentang agama Islam. And sejarawan percaya yang Maharaja Sri Indravarman ni adalah orang Melayu pertama masuk Islam dalam sejarah Nusantara. Surat ni dikatakan masih disimpan dekat museum dekat Madrid, Sepanyol. Tapi asal surat sejarah Melayu tapi Sepanyol pula yang simpan. Bagilah balik kan, apa? Kesinambungan kehebatan teknologi Sriwijaya inilah menyebabkan Melaka boleh jadi kerajaan hebat sebab Parameswara, anak Raja Palembang yang ada keturunan Raja-Raja Sriwijaya. So, masa zaman Parameswara bina Melaka, beliau dah ada banyak ilmu dah. Lagi-lagi teknologi pembinaan sebab Candi Borobudur tu nenek moyang beliau yang buat. Mustahil lah kan Parameswara tak tahu apa-apa. So, bila aku habis baca bab ni, aku terfikir, adakah kerajaan Kesultanan Melayu Melaka ni sebenarnya jauh lebih advance daripada apa yang kita tahu? Mesti korang tertanya-tanya kan? Tak apa, next kita cerita pula keagungan Kesultanan Melayu Melaka. Terima kasih lah sebab sudi dengar cerita aku. Kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Alright guys, sudah selesai videonya dan itulah tadi keren banget abangnya ya guys ya. Wow. Jadi dia tahu bagaimana istilahnya sejarah awalnya seperti itu antara Melayu yang mana dikuasai oleh kerajaan Sriwijaya awalnya, dan itu tanda bahwasannya dulu kita itu satu guys ya. Karena dulu setelah itu ada banyak penjajahan daripada Belanda, Portugis dan lain sebagainya gitu kan. Maka disitulah terjadi perpecahan antara kita semua guys ya. Kalau kita tetap bersama satu, maka tidak ada yang bisa mengalahkan kita kayaknya ya guys ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dan masya Allah, Allahu akbar, Jepang ya, negeri-negeri sana itu guys ya, itu belajar menanam padi saja ke kita gitu. Wow, keren sekali ya. Oke guys, itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya kepada Gigi Emas Entertainment ini guys ya. Pokoknya keren banget abangnya tadi bercerita dengan seluk-beluk yang memang diketahui dan juga pemahaman-pemahaman ataupun bisa dikatakan ya ilmu yang memadai seperti itu. Ada bukti sejarah dan lain sebagainya. Dan gak nyangka juga bahwasannya jadi hubungan antara Raja Sriwijaya dan juga raja di Timur Tengah itu erat guys seperti itu. Wow, keren banget ya. Allahu akbar, Allahu akbar. Semoga ini menjadi tambahan wawasan dan pengetahuan bagi kita semua. Semoga kita semakin yakin dan semakin percaya diri dengan nenek moyang kita yang terdahulu, dan kita pun keturunan orang-orang hebat. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.